Tapi lah macam mata. Ih, kau mata aku tu macam tau kau punya kan. Ih, kau macam tau yang macam. Ih, susah mah. Macam mata, ih, kau mata kau. Susah mah, titik ah, mata kau. Ih. Ayah, susah mah. Buat titik ah, susah ya. Tapi cemat ya. Jodeng-jodeng halo jolo. Tengkom jodeng-jodeng a topi lo kami. Siu, cicak. Ih, kemat tak. Ih, ayah susah mah.